one to throw first. One. 100. 60. 29. 60. 55. 41. 40. 60. 28. 80. 26. 60. 41. 60. 21. 11. 10. 23. 35. Game shot. Player 2 wins the match. Player 2 to throw first. 41. 60. 81. 60. 41. 60.
100. Forty-one, 60, 125. 40. 32. 36. 1. No score. 25. 13. 13. Game shot. Player 2 wins the match. You